المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع الحكم العدل اللطيف الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقين الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسن المبدئ المعيد المحي المميت الحي القيوم جد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو رؤوف مَالِكٌ كل ملك الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع ضار نافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشير الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللهم صلِّ على اسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى اله وصحبه سلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وعن ذكره الغافلون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشيخنا في الدارين أمين قال عقبة القوادح، فهذه عقبة البواعث فاحتج إلى قطعها فاحتج إلى قطعها بالإخلاص وذكر المنه وذكر المنه منة ونحوها ليسلم له ما يعمل من خير فأخذ فأخذ في قطع هذه العقبة بإذن الله سبحانه وتعالى بجد واحتياط وتيقظ بحسن عظمة الجبار تعالى وتأييده فلما فرغ من هذه كلها حصلت له عبادة kama yahiqu wa yanbaghi wa salimat min kulli afatin walakinahu nadhara fa idha huwa ghariqu fi buhuri minanillahi ta'ala wa ayadihi ini sudah masuk kepada pembahasan yang terakhir daripada pembahasan seseorang khusyuk dalam ibadah sukses di dalam ibadahnya kemarin kita diuji dengan rezeki diuji dengan uh, qada dan qadar diuji pula dengan banyak musibah yang datang uh, kemudian itu bisa terlewati datang lagi ujian apa ujian itu itu ujian uh, ria dengan ujub itu kemarin terakhir ria itu dari orang lain memuji kita kemudian datang sombong daripada kita itu ria sedangkan ujub ujub itu sombong terhadap diri sendiri jadi umpamanya kita hebat berpidato, hebat berceramah. Apa kata diri kita kepada kita sendiri mengmantap dan gogong. Ah, ha, itu ujub namanya itu. Jadi ujub itu sombong terhadap sombong daripada diri kita sendiri. Ha, berbeda dengan ria. Ujub, ria. Begitu dia. Bisa kita melewati ujub. Bisa kita melewati ria. Ujub terlewati. Ria pun bisa kita lewatkan. Ha, maka oleh karena itu masuklah kita kepada uqbatul qawadih yaitu tahapan berikutnya yaitu tahapan mengikuti atau mengikutkan fahtajja ila qat'iha bi ikhlas ini dengan cara ikhlas dan selalu menyebut dan mengingat nikmat Allah. Ini kalian terakhir ini. Kalian terakhir. Ketika kita sudah bisa melewati riyah, bisa kita melewati ujub sombong terhadap diri kita maka masuklah kita ke tahap yang berikutnya ikhlas kemudian zikril minnah selalu mengingat-ingat nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. di sini disebutkan oleh musannif daripada riya itu Kaitawilah bahwa seseorang itu bihi kathirun yajma'u khamsata aksam. Pertama ada riya fiddin dalam agama. Riya dalam beragama dengan badan. Mana contohnya? Seperti menampakkan ibadah kita. Ha, seperti contoh kita ngajak menyedikitkan makan. Di muka orang kita sedikit makan. Supaya apa? Supaya tiba pujian orang. Ma, memang tasawuf hidup tasawuf angku. Kau ketik makanannya kata dia. Memang orang sufi ini sedikit makannya. Padahal, Sehingga padahal di belakang kita banyak makan. Secapa habis, seperiuk itu habis. Tanya. Tapi karena ingin Atau menampakkan bahwa dirinya selalu menangis, oh, seolah-olah menangis. Nampak orang sedang berceramah, Buya tadi berceramah tiba-tiba di bawah. Tiba -tiba, ya Allah, ya Allahnya supaya dipuji dia orang. Mak capek melengketnya pak kan ada, ada orang kan kadang sedang ceramah. Allah, oh. mak capek kerana masuk ilmu kepada inyok. Atau tidak diurusnya badan, nak diurus badan. Badan nak diurus, rambut panjang komis pun macam tu tak teratur ha, supaya dipuji orang memang si anu tu ingat ke akhirat betulnya capek nak mati aja nya ha, tu ria juga itu termasuk ria dalam beragama itu tu <gifat> ada mutafriq litasrihi syak nak pernah rambut bersikek pokoknya seolah-olah apa ya seolah-olah dunia ni tak ada lagi nak mati besok aja bawaannya lah pokoknya berjalan tunduk ke bawah tarui aja ni Ha, makai parfum pun tak niyo lah, tak Ketika ditanya dia apa aku ni tak makai parfum, tak orang makai parfum tu masih ingin panjang jo umurnya lah tu inginnya bermegah-megah apa, apa begitu. Ya Allah. Rupanya itu termasuk ria, hati-hati kita tu. Aulahu bil asa atau kemana pun pakai tungkek. <laughs> Jadi ke mana pun pakai tongkit. Supaya dipuji dia orang bagaimana. Ma, memang apa tu tasawuf betul lah ke mana pun pergi tongkatnya. Atau orang bertanya. Dia apa pak pakai tongkit pak? Yo, awak pakai tongkit kau seolah lah. Awak hidup, awak nak lama lah padahal tujuannya agar dipuji dia orang. Ma, apa tu memang ke akhirat aja payahnya kini lah katanya. Hati-hati. Au... Wasani itu pertama, ria dalam beragama. Au ria ubil hayatin atau ria dengan penampakan uh, perawakan perawakan maksudnya ketubuh ka abqa'il asari sujud 'ala alwajhi seperti berbekasnya ber, apa ibqa ibqa ini tertinggalnya bekas sujud di wajahnya kanyangnya hitam hati-hati tu orang yang kanyang hitam hati-hati tu itu termasuk riya bil hayah namanya Ha, jadi kalau kau yang hitam, hati-hati, hati-hati betul. Ikut supaya orang menunduh awak ke orang kau taat ibadahnya. Tahajudnya memang masya Allah. Kau, serati rakaat tahajudnya. Hati-hati itu dah. Ha. Bila berjalan menunduk ke bawah. Ke ibu jari kita raja berjalan ke ibu jari. Kau yang hitam. bertenggel Bertinggal sujud. Awal kalau siap. Atau atarkan tanzih saud. Ha, bajunya cempang camping nak perlu di nak perlu digosok. Ha, nak perlu digosok. Atau baju yang tak terurus. Kain sarung biasa saja, nak ada pakai nak ada nampak kain sarung tadi yang siap digosok. Ah ha, hati-hati itu, termasuk riya bil hayah. Yang ketiga arya ubil kauli ada riya' disebabkan dengan kaul ucapan mana Wasadikan nato hikmah. Setiap bercakap dengan penuh hikmah, buat status-status hikmah taruhnya supaya dipuji orang. Status nak ke akhirat aja tarui. Ah, oh, hati-hati. Au tahriku syafatain bizikrin fi mahdarin nas atau mulutnya komat kamit ketika depan orang. Subhanallah, bihamdi anda dah kelakih warudha nafsin. Bismillahirrahmanirrahim. Itu termasuk riya bin natqi. Hati-hati. Uh, atau bil izharil ghadabi lil munkarat atau dinampakkan deknyo kemarahannyo kepada kemungkaran ha, uh, supaya nyo dipuji dak orang memang tu buya tu memang buya sebenar buya lah tu uh, gini kan ha izharul menampakkan kemarahan dia kepada kemungkaran atau uh, at-tad'ifu saud bil kalami wat tarqiq saud bi qiraatil qur'an yadullu bidzalika li khauf ketika baca qur'an pelan-pelan Oh, Seolah-olahnya kemenangi. Ha, tu hati-hati. Ada yang keempat arya ubil amal. Ada ria dengan amalan. Seperti seseorang yang salat dia sepanjang malam. Tiba di malam tadi dipanjangkan, dilamukan rukuknya, dilamukan sujud. Di muka orang, ramu sujudnya. Seolah-olah beko kawan yang di samping. Memang mantap panjang doa itu ketika sujud. Ha, itu termasuk ria itu bil amal. Jadi ibadah tu khairul umur au satu ha santai saja kita ibadah jangan terlampau berlebihan. jangan terlampau berlebihan. Sujud ukurannya membaca tasbih tiga kali atau lima kali. Nah, kalau awak surang di tempat yang senyap, sunyi, tak ada orang, lantaklah situ selama-lamanya antara kita dengan Allah. Tapi kalau awak di masjid salat sunat, ha, kita baca tasbih sampai lima puluh kali, hati-hati. Bisa dimasuki oleh penyakit rian. Hati-hati tu. Lama sujud Zianu tu. Memang ma, ma, mantap Zianu tu. Panjang zikirnya ni. Panjang tasbih ni. Atau tidak menoleh ke kiri dan ke kanan ketika duduk. Ketika izharus sukun atau taswiatul qadamin. Atau tetap tenang saja ni. Tak ada mandang kiri kanan apa pun. Ha, begitu. Ya Allah. Banyak yang. Kau dia awak sudah penyakit ke kau? Wa ha, kazalika fi Hati-hati ria dalam beramal puasa. Atau haji. Atau sadaqah. Atau itu ta'am. Memberi makanan. Wa makanan. Tiap Jumat wa bagikan makanan. Setiap Jumat wa sedekah. Jadi ketika ditanya orang. Lamu. Tak. Kita itu ta'am. Wa nazara Ketika makanan wak tiba dibuat di catering, lama wak memandang ke makanan tadi tu ha. Lama. Anggapan lama tadi supaya orang bertanya ke awak, makanan dari siapa tu? Dari siapa? Lo tele kalau nak dari siko ni ha. Itu tu, tu tujuan ni nyata, tu Al-Hajj. Berangkat haji. Balik dari haji. Assalamualaikum. Pak. Ya, Pak Haji. Ya, Cik orang main bapa haji aja nyok onde sekali ku memang nikmat betul pai haji. Awak naik kereta api dari Makkah sampai ke situ, onde tiba di situ melontar jamrah. Ni nikmat betul haji. Itulah alhamdulillah lepas pula dapat wukuf di hari Jumaat, orang pun bercerita pada orang tak dapat tanya dia cik main bapa haji aja nya. Awak buka ke Turia ya Allah ya Karim. oh, haji. Itulah menyasar kalau awak nak bisa pai haji, nyok pai haji nyok. Dah. Yang kelima Ada ria disebabkan dengan seseorang bergaul dengan orang-orang yang saleh. Ha, kau hati-hati yang berkawan je Ustaz Tengok sebentar selfie je Ustaz Hati-hati apa tu je selfie je Ustaz Was sedang ceramah ikut Alhamdulillah bisa ikut kajian was Alhamdulillah bisa ikut kajian Ustaz diri Rais Hati-hati antum zairi namu Orang-orang yang berziarah dia kepada orang yang alim Dengan tujuan tidak lain daripada li'udzmati radbatihi fid din untuk mengangkat martabatnya dalam beragama. Unde memang mantap si anu apalagi dibuat pula di komentar tu dia orang. Masya-Allah, masya-Allah, masya-Allah. Berkah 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 Hati-hati riya akhi, riya. Ini pembagian riya yang kelima ini kalladhi yaksiru seperti orang-orang yang menyebut dia banyak duduk di majlis syekh di majlis majlisnya ilmu wa kemudian ia berbangga alhamdulillah malam ini bisa ikut kajian minhajul abidin dengan ustaz zulhendri rais masyaallah jadi dibawa dibuat komentar di orang, -orang. masyaallah masyaallah hati-hati itu termasuk ria tiok sebantau ajo foto di mana ustaz foto mana foto itu kehebatan majelisnya Syekh Nuruddin. Kalau Syekh Nuruddin menjadi, jangan ketika beliau bermajelis itu, jangan coba-coba mengeluarkan handphone. Nah, ha, itu bisa majelis tadi itu, itu saja pembahasan sampai selesai. Jadi mau ikut daurah itu tak ada yang berani. Jangankan untuk santri-santri, kami guru-guru pun ada yang hadir pun tak berani mengeluarkan handphone Maksudnya handphone itu disimpan. Itu, itu haibah maru'ah wibawa majelis beliau ini. Hmm, kita setiap sambung. Alhamdulillah pengajian dengan UAS. Alhamdulillah pengajian dengan uh, Buya Yahya. Alhamdulillah. Nampak. Hati-hati. Kalau itu termasuk bagian daripada Ria. Habislah amalan kita ini. Ya. Makanya kata Syed Nuruddin. Kalau kita lah Beliau, alhamdulillah dapat, dapat peluang masuk Kaabah dua kali beliau, waktu semasa di Mekah, dapat peluang uh, dua kali masuk Kaabah. Jadi kata beliau yang beliau tanyakan ke kita, kira-kira kalau antum kata beliau dapat peluang masuk Kaabah pertama kali yang antum lakukan apa? Pasti selfie, <laughs> pasti selfie itu. Pasti selfie. Kalau pun perlu live streaming tu. Alhamdulillah sekarang berada di Kaabah. Di dalam Kaabah. Inilah yang disebut dengan lima daripada tiang Kaabah. Tu tiang pertama. Ini tiang kedua. Tiang ketiga. Tiang keempat. Tiang kelima. Ha, kami sedang. Ha, itu. Itu makam kita. Memang makam. Buat makam selfie. Ibadah tu tak sempurna kalau nak pakai selfie. Ha, kini ada pula mulai. Apa namanya tu. Uh, saya perhatikan uh, WhatsApp. Jadi ada orang satu orang WhatsApp ke grup itu terus jam 3.30. Assalamualaikum warga sahabat uh, grup apa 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 apa. Ayo mari sama-sama kita bermunajat kepada Allah di malam hari. Ambo tahu itu, tujuannya pasti tak lain. Ya tidak pula kita berburuk sangko. Tapi lah pasti saja. No. Ingin dia menampakkan kepada orang bahawa dia bangun di jam itu. Dan dia tahajud di jam itu. Kenapa harus kita kita posting ke situ? Kenapa harus kita? Kan kenapa harus kita buat pula itu? Kita bagikan ke grup-grup semua. Yang, diam saja kita. No? Nak tahajud kita nak malamnya. Nak mengapu kita malam. Ingin membangunkan orang. Jangan di grup tu. Ajak pri orang tu. Japri pribadi orang tu. Ha, bangunkan orang tu tekan. Ha, telefon dia. Assalamualaikum salam. Ayo bangun tahajud. Tu baru kau. Tapi kalau di grup tu pasti seluruh orang menampakkan kita, pasti orang menganggap agar kita uh betul-betul bertahajud di malam itu. Pokoknya kalau ada pamer ke grup secara 100% pasti ria. Mana nanti singgung lah. Kalau ingin membangunkan orang, ajak orang tahajud. Japri orang tadi. Japri masing-masing. Jangan di grup. Kalau di grup tu... pasti ada tujuan ingin dipuji itu. Nah, ha, japri orang, bangunkan orang dah. Cari siapa teragak dah awak. Cari siapa teragak. Siapa yang kan awak bangunkan. Ha, cari. Ha. Ha, nampak Abdul Maskur kata, ha, tu tekan tu ha. Alah jago dah... alah ustaz. Alah tahajud lah, dapat apa halo tu tu. Tapi kalau di grup, ayo mari warga grup ini ini... ini kita tahajud. Tak ada tu tu tu. Kalam Farid kata orang Mesir. Nak ada tu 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 seluruhnya yufayatabahi untuk membanggakan diri bahawa dia dekat dengan ustaz, wah dia dekat dengan ulama, bahawa dia khidmat dengan ulama. Mengaji aja tidak dekat khidmat pula ke ulama. Ketika ulama datang dari luar baru mengaji. Ketika ulama datang nak mengaji. Tu buang sajalah khidmat-khidmat ke ulama tu. Tak ada khidmat ke ulama tu mengaji. Bila lo badan ke menjadi alim kalau khidmat aja ke ulama. Datang syekh dari si baru khidmat ke ulama. Datang buya ni, datang doktor ni, datang penceramah ni. Khidmat ke ulama. Mengaji je tak ada dah pun khidmat ke ulama. Anas bin Malik khidmat ke Rasulullah. Ia mengaji duduk di majlis Nabi. ya juga. Abi Hurairah Abdullah bin Mas'ud. Mengaji bukan sekitar khidmat-khidmat ke ulama. Khidmat ke ulama. Oh, makan sama-sama hujung -sama, ulama, lolok di hotel foto-foto, bangga buat status. Alhamdulillah bisa khidmat ke ulama. Eh, kapuyuk eh. Ngaji, mengaji. Itu khidmat ke ulama tu, mengaji. Siapa je lah yang merasa. Khidmat, khidmat ke ulama, khidmat ke ulama. Bila ulama datang aje ni. Kadang ulama tu pulo yang mengawalinya jadinya. Ingat. Syekh tu pula yang menungguinya jago subuh kadang-kadang. Syekh lah tu, syekh lah nunggu di dia teoto, hakawan dan khidmat jo ulama kun mana nan manono nyapainya. Ni khidmat ka ulama namanya. Harus ditashkil hati-hati ni hani, riya hati-hati. Ah, tinggal kasratil wal istifada ha, minhu. orang yang selalu menyebut syekh fulan, syekh fulan, termasuk orang-orang yang mengumpulkan daripada istifadah minhu, ijazah sanat hmm. lejo Syekh di sekolah minta je ijazah sahabat. Kau salah. Kalau lain mengaji, salah je tadi. Faita bahawa bersyuyuk. Yuhihi. Dia bangga-banggakan syekhnya. Syekh saya sanat. anaknya tinggi Syaih saya saya anaknya Ali saya saya dekat ada jalur sanatnya ke Rasulullah astagfirullahalazim wa yamtana'u dhalika riya itu semuanya adalah bagian daripada riya jadi lima riya menurut uh, al-Imam Ihsan Imam Ihsan Ya Imam Ihsan al-Jamba Imam Ihsan Jamfazim mengatakan lima daripada ria uh, ria dalam beragama badan dengan atau kedekatan kita dengan orang-orang ahli ilmu. Lah, ya. Hmm itulah tu. Maka jadi ketika ria sudah selesai, ujub pun sudah selesai, maka kita masuk kepada Aqbatul qawadih kata Imam Ghazali itulah dia al mesti ikhlas dan selalu menyebut-nyebut atas nikmat Allah. Ini martabat yang tertinggi ini, martabat tertinggi ikhlas. Ria sudah kita lewati, tak ada ria. Tak ada ria. Yang limo tadi itu dah kita hapus, tak ada di tubuh kita. Ujub pun tak ada. Maka itulah masuk kita kepada tahapan ikhlas. Ikhlas itu ma fi qalbi ghairullah. Tidak ada dalam hati kita selain daripada Allah. Cuma Allah saja yang ada dalam dalam hati kita Itulah dia hasbi rabbi jalallah rahman fi qalbi ghairullah ala muhammad sallallahu la ilaha illallah tidak ada tuhan tidak ada di dalam hati kita kecuali Allah itu martabat ikhlas wa dhikrul minnah dengan menyebut-nyebut daripada daripada nikmat Allah Subhanahu wa taala. Ha wa nahwi hadan sumpamaya li yaslama lahu ma ya'malu min khairin. Apa-apa yang ia kerjakan daripada kebaikan wa akhadha fa akhadha fi qat'i hadhil aqbah bi iznillah subhanahu wa ta'ala bi jiddih maka inilah ketika dia memperoleh ini dengan izinnya Allah dengan kesungguhannya dengan kehati-hatiannya maka dengan kesadarannya bi husni azmatil jabbarillahi taala dengan perlindungan allahu rabbul Jala jalalalah jadi kita mendapatkan keikhlasan itu mendapatkan uh, keni'matan-keni'matan itu semuanya juga daripada pemberian daripada Allah subhanahu wa taala falamma faraga min hadhihi kulliha manakala telah selesai daripada ini seluruhnya Ikhlas sudah menyebut nyebut nikmat Allah sudah hasalat <Sessizuk> ibadah maka dia akan menghasilkan kenikmatan ibadah. Jadi kalaulah sampai kita ke tahap ikhlas, sampai kita ke tahap menyebut-nyebut akan nikmat Allah, maka kita akan masuk, akan menjumpai, akan menemui ibadah itu sesungguhnya kama yamhaqu kama yahiqu wa yanbaghi salimat min afat Sebagaimana dia menjumpai ibadah itu yang sesungguhnya, kelezatan dalam ibadah itu sesungguhnya, maka wasalamat mengkuli afat dia terselamatkan daripada segala mara bahaya yang mengganggunya. Jadi tidak ada lewat tinggal dengan pangkat, dengan jabatan, dengan harta, dengan seluruh yang mengganggu kita dalam ibadah itu tidak ada lagi. Kalau sudah ikhlas dan selalu menyebut-nyebut nikmat Allah. Walakinahu nadhara fa idza huwa ghariqun fil buhuri minanillahi ta'ala maka orang tadi dia sedang tenggelam di dalam lautan pujian Allah di lautan nikmat Allah Ya selalu bersyukur Alhamdulillah Masih Allah beri kesempatan mengaji Alhamdulillah Masih Allah ringankan kaki melangkah ke masjid Alhamdulillah Allah beri kesehatan Alhamdulillah Allah beri kebaikan-kebaikan seluruh Alhamdulillah Seluruhnya ni'mat Allah lah, sempurna Ikhlas pun sudah Ni'mat Allah pun sudah banyak ia pakai Kathartima an'amallahu alaihi min imdadit taufiq dengan nikmat yang termahal, nikmat taufik, nikmat perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala, Allah berikan Hira satu wal karamah. Allah berikan sebuah kelebihan kepadanya wa khafa ayyakuna minhu Dia selalu bersyukur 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 kepada Allah sehingga dia takut kalau dia menjadi orang yang kufur di atas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Betul-betul ia jaga Pokoknya ini orang ni yang orang yang sudah di martabat yang tertinggi. Mudah-mudahan kita termasuk bagian daripada ini. Martabatul rafi'ah allati hiya martabatul khadimatul khalisina lillah. Ini martabat yang tertinggi, martabat orang yang selalu ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalu dia mendapatkan kenikmatan-kenikmatan kemuliaan daripada Allah kemudian mendapatkan perhatian daripada Allah, mendapatkan altaf kasih sayang kelembutan daripada Allah dan Allah pun selalu memperhatikannya, maka itulah masuk kepada uqbah alhamdi wa syukri. Alhamdi itu pujian, wa syukri itu syukur. Jadi beda apa beda alhamdu dengan syukru Alhamdu itu memuji Allah di atas ala ma ni'amihi apa di dalam kitab Jauhar Tauhid asana ubil qalbi ala Mahmud bi Jamili sifatihi itu alhamdu itu memuji Allah asana ubil qalbi memuji Allah di dalam hati ala Mahmud bi Jamili sifatihi di atas bagus atas nikmat Allah sedangkan syukur itu menampakkan kalau alhamdu di dalam hati syukur menampakkan jadi ketika kita Uh, dapat kesehatan, keafiatan, bisa kita duduk ke, di masjid, bisa kita melangkah ke masjid, alhamdulillah. Itu nikmat daripada Allah dari dalam. Kita nampakkan keluar, itu namanya syukur namanya. bukti kita sehat, makan kita lama itu syukur namanya. Bukti kita sehat, kita nampakkan kita datang ke masjid tu bersyukur kita namanya. Jadi terkumpul kedua-duanya di kita. Alhamdulillah, pun iya. Alhamdulillah. <tuh> makanya ada Alhamdulillah setelah itu apa? wa Alhamdulillah Allah masih beri peluang kesihatan kepada kita wa kita bisa datang ke masjid ini ini tanda kita sehat Alhamdulillah bisa datang ke masjid Alhamdulillah dalam keadaan sehat wa syukurillah bisa makan goreng wa syukurillah bisa minum kopi, minum teh itu syukurillah tehnya tak nampak gelasnya tak ada gelasnya tak? Kalau tidak ada macam mana orang nak minum? Ada? Oh, ada. Nah, itu Alhamdulillah wa syukurillah. Alhamdulillah di dalam syukurillah sebentar lagi. Fa'akhadha fiha faqata'aha bima amkanahu min kathratil hamdi wa syukri ala kathiri ni'amihi. Maka, pastikan seseorang yang selalu banyak-banyak memuji Allah. Alhamdulillah alhamdulillah, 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 Alhamdulillah. Kemudian ia bersyukur di atas nikmatnya Allah. Syukur ini dia pakaikan nikmat Allah itu kepada yang Allah ridha. itu syukur namanya. Allah beri nikmat sehat, dipakaikan sehat ke ke masjid. Allah beri nikmat kaya, dia bantu orang dengan hartanya. Orang miskin, orang fakir miskin, anak yatim, dibantu dengan hartanya itu syukur namanya. Syukur. Falamma faragha min qad'i hadzil aqbah. Manakala dah selesai ini syukur dia dapatkan. Alhamdulillah dia dapatkan. Nazala fa'idha huwa. Nazala fa'idha huwa bimaksudihi. Wa mubatagahu baina yadaihi falam yasir illa qalila. Hatta waqa'a fi sahlil fadli sahra isyauqi. Dah sampailah dia kepada maksud. Sudah sampailah dia kepada tujuannya. Karena tujuan seorang Al hamba adalah alhamdulillah. Tujuan seorang Al hamba adalah wasyukru. Nabi sampai bengkak kaki Rasulullah salat. Apa itu tanda alhamdu atau tanda syukru? Syukru. Ha, sehingga apa kata jawaban Nabi apa? Ketika kata Sayyidah Aisyah ya Rasulullah, bukankah engkau orang yang dijamin masuk surga? Kenapa engkau paksakan dirimu untuk ibadah sampai bengkak kakimu? Jawaban Nabi apa? Inni uhibbu abdan syakura. Aku ini ingin dikategorikan kepada hamba yang bersyukur. Jadi menampakkan nikmat Allah itu syukur namanya. Ha, begitu dia. Sampai bengkak kaki Nabi. Ini uhibu hamba dan syakura. Aku ingin dijadikan sebagai hamba yang bersyukur. Falam yasiru ila qalila hatta waqafis al-wafad wa sahra'i syauq wa arsatil mahabbah thumma yaqa'u fi riyadin min ridwanin wa basatinil unsi ila basatin uh, basatil isbatin in bisatin wa martabatit taqrib uh, jadi kalau orang yang sudah sampai ke martabat syukur alhamdu maka dia akan masuk kepada kebun daripada kebun kebun orang-orang saleh maksudnya perkumpulan-perkumpulan orang-orang yang saleh majlisil munajat nil khali wal karamat intinya nanti di penghujung dia akan merindukan berjumpa dengan malaikat maut nah, itu dia tidak ada lagi itulah penghabisan itu alhamdulillah sudah asyukru sudah tak ada lagi justru dia bosan hidup di dunia ini bosan dia berjumpa dengan manusia bosan dia dengan hiruk pikuk dunia dan dia menginginkan merindukan untuk dijemput oleh malaikat maut itu martabat orang yang alhamdu wa syukru itu besok insyaallah akan kita akan kita bahas wa ilal mauti dia merindukan kematian lama bahkan dia sudah bosan dengan dunia ndak nyonyo dengan dunia ke lagi wa dunia dia sudah malas dengan dunia. Hiruk pikuk dunia, carut marut dunia, perpolitikan dunia. Tidak ada. Dia ingin merindukan kematian dan dia sudah rindu dengan maula jalla wa'ula. Dia rindu dengan Allahu Rabbun jala jala. Loh, hirup, hirup surga sudah dia, baun surga sudah dia hirup. Bushra Ridwan sudah terbayang oleh dia daripada kegembiraan malaikat-malaikat surga menunggunya. Ha, ini orang yang sudah sampai ke tahap alhamdu wa syukru. Nah, itu insyaAllah pekan depan akan kita bahas lebih mendalam lagi tentang tentang alhamdu wa syukru ini. Jadi itu martabat yang tertinggi. Jadi setelah ada ria dan ujub, kemudian dihalangi itu semua oleh ikhlas dan menyebut-nyebut seluruhnya nikmat-nikmat Allah. Setelah ikhlas dan menyebut nikmat Allah, barulah martabat yang terakhir itulah dia apa alhamdu dan asyukru alhamdu tu memuji Allah dari dalam asyukru memuji Allah dari luar ha itulah dia alhamdu wasyukru alhamdu wasyukru alhamdu wasyukru ini daripada ikhlas kalau tak ikhlas takkan dapat alhamdu wasyukru sama dengan pernah kisah yang kita ceritakan oleh beberapa di dalam beberapa kitab-kitab hikayat ada orang yang uh, ingin bersyukur dia kepada Allah, dia mendapatkan nikmat daripada Allah, dia bersyukur, alhamdulillah. Kemudian dia ingin bersyukur, dia nampakkan syukurnya itu. Bukti dia nampakkan, dia bawalah hasil panennya. Dia menanam ubi, ubi yang banyak ditanamnya. Alhamdulillah, dia selalu memuji Allah kerana sekali ini berhasil betul tanam ubi. Selama ini ubi ditanam itu dimakan oleh Oh, babi diganggu oleh hama. Selama ni nanam ubi, tapi sekali ini dia menanam ubi 4 hektar seluruhnya menjadi ubinya itu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Betul-betul dia memuji Allah atas nikmat yang Allah berikan kepadanya, tapi dia nampakkan dengan jalan syukur. Tandanya dia ambillah ubi tadi agak 2 goni besar dibawalah ke rumah seorang kiai. Jadi kata kata dia ke kiai, "Assalamualaikum, Waalaikumsalam." Dia suami isteri datang. "Kiai, kami ada membawa dua goni ubi. Goni goni besar itu. Terimalah kiai ini tanda bukti kami bersyukur kepada Allah atas nikmat yang Allah berikan kepada kami. Ni ubi mohon diterima kiai. Jadi kata kiai ini alhamdulillah alhamdulillah karena kiai ini pun juga mendapatkan nikmat daripada Allah. Alhamdulillah alhamdulillah kalian telah memberi kami ubi dan mudah-mudahan Allah berkahi seluruh usaha tanaman kalian. Jadi kata kiai ini kepada istrinya ada tak yang akan kita bawa ada yang akan kita berikan kepada dua orang suami isteri ni ni suami isteri ni akan balik ni kita dikasihnya ubi kata sang isteri tak ada yang akan kita berikan kecuali cuma kambing kita satu ekor tinggal lagi sudah kambing tu ajalah. lah jadi kata kiai kalian kasih saya ubi ha, nah, ini yang disebut at-tahadu tahabu watahadu, saling mencintailah kamu dan saling bertukar hadiahlah di antara kamu karena dia memberi kiai ubi dia gila lah dek kiai tadi ko kepada nyok kambing jadi dia gila dek kiai tadi kambing dibawa lah kambing tadi pulang dek orang yang suami istri tadi tiba di jalan bersobok jo kawan-kawan nyok jadi keceknya ko kambing dari mana ko kambing dari dek kiai kecil lah dia buya. Dia elok eh buya tu lah. Iyonya. Apa yang kalian lagi ke buya? Tak ada. Kami membuat ubi aja Dua goni tadi ke sini. Di Dia lagi kami dek dek tadi kambing katanya. Inyo sedang membuat. Sedang musim durian. Durian banyak. Dia ambil durian dek inyo dua goni. Dia hantar pula lah ke rumah buya tadi. Supaya mendapatkan lebih gadang pulo pada itu. Dia rok jawi dapat. Sapi. Sapi. Pas ibu di rumah buya tadi ko buya kami pun uh, wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis kami ko sedang dapat nikmat daripada Allah durian kami alhamdulillah berbuah banyak buahnya labek buahnya ha, mohon buya terima oleh alhamdulillah alhamdulillah kecik buya tadi ke bininya ko sianu ko magih wak durian banyak ko apa yang wak gian ada ndak yang lain ndak ada dah ubi tu yang ada ubi tu ajalah gian kan hmm. jadi itu cerita telah masyhur dari kalangan masyaikh dulunya itu cerita tu ubi telah gian Sagoni, ayo agil lah Sagoni itu nak punya. Di inyo Sagoni itu. Mulai dari rumah Buya itu sampai pulang ke rumah mau pe, Sianu Si Anu itu dek, dek, Waduh, dia ubi dia ke Buya itu dia ke kambing dak Buya awak. Dia nagi ubi si Anu itu nanda peknya katanya lah kan. Nah, Jadi asyukru As alhamdu bisyukri. Alhamdu wasyukru. syukru. Alhamdu memuji Allah. Wasyukru. syukru kemudian ia nampakkan nikmat Allah itu kepadanya. Hadha wa billahi taufiq Ini Nanti lebih enak lagi ini, alhamdulillah syukur ini, karena dia merindukan kematian begitu. Ha, dah, kalau tidak ada yang lain lagi, dia rindukan kematian-kematian itu, sehingga ketika kematian itu dia rindukan, maka Allah pun merindukan seorang hamba yang selalu alhamdulillah syukur. Kita kira-kira kini kita lah dapat nak alhamdulillah syukur itu. lah memuji atau masih ada mengeluh kita, kita masih ada mengeluh. Ada masalah aja seketik kita mengeluh. Ada ujian aja seketik kita ciut. Ha, itu kita belum. Kita belum sampai ke tahap alhamdu wa syukruhan wa billahi at -taufiq. wallahu a'lam. Ada nah, pertanyaan? Kita ngaji, ngaji tasawuf kulit ke kulit aja. Awak nak tolak macam orang sampai ke wali mengaji. Awak ngaji tasawuf dan suansu. So Hansu so stay stay dari dari syukur dari alhamdulillah. Kalau sampai pula kau wali malam mati ah jadi wali pula entum sudah. bulan Tabang pula Kami selama ini mengaji tasawuf. Baik di Mesir waktu di pesantren dulu tidak ada dalam kajian tasawuf itu target untuk menjadi wali itu tidak ada. Tidak pernah. Masya'i mengajarkan. Kamu pernah ngaji Ihya Ulumuddin di Mesir. Ihya itu kitab tasawuf yang paling tinggi. Pernah juga mengaji Fususul Hikamnya Ibn Arabi. Pernah ngaji Hikam Ibn Atailah. Pernah ngaji Minhajul Abidin. Pernah ngaji Iqazul Himam. Syarah daripada Hikam. Tidak ada pernah Masya'i kami mengajarkan untuk terinspirasi ingin menjadi wali itu. Dari awal sudah disebutkan dikatakan itu mengkaji tasawuf bukan tujuan untuk mencapai derajat makam seorang wali Allah. Tidak. Apa kalau mengaji untuk jadi wali? Ha, angka saking tergiurnya dengan jadi wali, sosek jadi kan? Ha, itulah hati-hati. Tasawuf itu kan untuk memperbaiki diri saja. Memperbaiki diri dengan Allah. Memperbaiki diri sesama manusia. Memperbaiki diri dengan makhluknya Allah. Itu dia tasawuf itu. Ha, sebagaimana kita mempercantik zahir diri pakai bedaknya pakai parfumnya bajunya yang gagah kita di dalam pun harus kita perbaguskan di dalam batin kita harus kita perbaiki jiwa kita hati kita itu tasawuf bukan untuk untuk me, uh, untuk supaya jan basah di hujan supaya jan luko di pisau supaya jentaba tabakau di api ndak ya, itu itu bukan tujuan daripada tasawuf yang هذا وبالله التوفيق ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه توقنا عذاب النار اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل واهدنا الى صراطك المستقيم ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوافنا مع الابرار Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu rabbuna ala nuril mubin ahmadal mustafa صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى آله وصحبه به أجمعين السلام <سؤال> عليكم ورحمة الله <سؤال>